Bernikah, apakah kita ikhlas? Suami berpendapatan rendah, kurang tinggi jawatannya. Isteri tidak lagi secantik dulu, tak lagi seksi, kurang pandai masak, atau mandul menjadi alasan untuk bercerai. Maka, apakah bernikah itu untuk mencari pangkat, mencari nama, mencari prestij, atau apakah sebenarnya? Apakah tidak cukup Allah sebagai alasan untuk kita berumah tangga? Sedemikian sulit untuk menerima keadaan pasangan yang sesuai menurut pilihan Allah. Allah dah tentukan itu jodoh kita. Rumah tangga yang dibangunkan hanya untuk bertujuan mendapat redha Allah, untuk menggapai syurga Allah melalui rumah tangga yang kita bangunkan. Bahagia dalam rumah tangga datang dengan rasa syukur atas apa yang ada, penghargaan terhadap kebaikan sekecil apapun, dan kerjasama dapat menggapai cinta kasih kepada Allah dalam bahtera rumah tangga. Selama mana tidak ada pelanggaran peraturan yang telah ditentukan oleh Allah, maka pasti ada ruang berbuat kebaikan, kebenaran, saling mengingatkan dalam kebenaran, kebaikan dan kesabaran. Dalam satu kisah, seorang lelaki pulang ke rumah. Dia mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak ada yang menyahut. Senyap sunyi saat dia memasuki rumah. Suami percaya disebabkan dia lewat pulang. Barangkali semua orang telah tidur di dalam rumah. Maka tak ada yang menjawab. Biarlah malaikat sahaja yang menjawab salamku. Melewati ruang tamu yang kelam, maka dikeluarkanlah beg tangannya, kuncinya. Dia letakkan di atas meja. Kemudian barulah dia menuju ke dalam bilik mandinya. Dia mandi, bersiap, bertukar pakaian. Dan kemudian sampai kesudah, bila dia keluar, tak ada seorang pun ahli keluarganya yang terjaga. Nyatanya semua memang dah lena tidur. Segera dia bergerak menuju ke katil yang mana isterinya telah lama duduk di atas katil itu. Perlahan-lahan, maka dia memandang kepada isterinya. Perlahan-lahan duduk tidur di sebelah isterinya, kerana tidak mahu mengganggu tidur isterinya. Maka dipandang, ditatap dalam-dalam wajah isterinya. Segera teringat perkataan pesanan gurunya. Gurunya pernah berpesan sebelum dia bernikah dahulu. Gurunya menyatakan, jika kamu sudah bernikah nanti, jangan berharap kamu mempunyai isteri yang sama dengan apa yang kamu mahu. Kerana kamu juga tidak sama dengan apa yang dia mahu. Janganlah pula mengharap mempunyai isteri yang mempunyai ciri-ciri yang sama dengan kamu. Kerana kamu juga adalah orang yang berbeza dengan isteri kamu. Bukan untuk disamakan, tetapi untuk lengkap melengkapi. Di satu saat yang tidak berkenan di hatimu, kamu merasa kurang senang, marah, perasaan yang tidak selesa terhadap isterimu, maka lihatlah isterimu ketika dia sedang tidur. Tengok isteri kita waktu dia tengah tidur. Maka dia tanya, kenapa pula ketika tidur wahai guruku? Kata gurunya, kau lihatlah sendiri nanti dan kau akan faham. Waktu itu si suami tidak sepenuhnya faham dan tak mau bertanya lagi, sebab gurunya dah menetapkan, lihatlah sendiri. Dan bila dia tengok pada malam itu, barulah dia mula memahami. Malam ini dia menatap wajah isterinya sedalam-dalamnya. Semakin lama dipandang wajah isterinya, semakin berkocak perasaan di dalam dadanya. Wajah isterinya di saat tidur benar-benar membuatkan dia terkesima. Di raut wajahnya tak ada hiasan, tak ada makeup yang tebal, tak ada pun bayangan muka marah, apa pun tak ada. Tetapi yang nampak tak ada pura-pura dan tak ada muka yang dibuat-buat. Maka pancaran tulus ikhlas dari hatinya memandangnya, menyemarakkan pelbagai macam perasaan. Perasaan sayang, cinta, kasihan, terharu, penuh harapan,
dan macam-macam perasaan lagi. Dalam hatinya dia berkata dalam dirinya, wahai istriku, engkau dulu seorang gadis yang bebas dan ceria kesana kemari. Banyak perkara yang boleh kau lakukan dengan kemampuanmu. Aku yang menjadikan kamu seorang isteri, menambahkan kewajipan yang tidak sedikit, memberikan banyak batasan, mengatur kamu dengan pelbagai peraturan. Dan aku pula yang menjadikan kamu sebagai seorang ibu, menimpakan tanggungjawab yang tidak pernah ringan, mengambil hampir semua waktumu untuk aku dan anak-anakku. Wahai istriku, engkau yang dahulunya boleh berlenggang ke mana pun tanpa beban, aku yang memberikan beban di tanganmu, di bahumu, untuk mengurus keperluanku, juga untuk merawat anak-anakku, juga untuk memelihara rumahku. Kau relakan waktu dan tenagamu melayaniku, mempersiapkan keperluanku. Kau ikhlaskan rahimmu untuk mengandung anak-anakku. Kau tanggalkan segala kebolehanmu untuk menjadi pengasuh buat anak-anakku. Kau buang egomu untuk mentaatiku. Kau campakkan perasaanmu untuk mematuhiku. Wahai istriku, dikala susah kau setia mendampingiku. Ketika sulit kau tegar di sampingku. Saat sedih kau penglipur laraku. Dalam lesu kau penyemangat jiwaku. Bila gundah gulana, engkau menyejukkan hatiku. Dikala bimbang, kau menguatkan tekadku. Jika lupa, kau mengingatkanku. Ketika salah, kaulah yang menasihatiku. Wahai istriku, setelah sekian lama engkau mendampingiku, kehadiranmu membuatku menjadi sempurna sebagai seorang lelaki. Lalu, dasar apakah aku harus kecewa padamu? Dengan alasan apa aku perlu marah kepadamu? Andai kau punya kesalahan atau kekurangan, semua itu tidak cukup bagiku untuk membuatmu menitiskan air mata. Akulah yang harus membimbingmu. Aku adalah imammu. Jika kau melakukan kesalahan, akulah yang harus dipersalahkan, kan tidak mampu mengarahkanmu, memperbetulkanmu. Jika ada kekurangan pada dirimu, itu bukanlah masalah, kerana engkaulah insan, bukan malaikat. Maafkan aku, wahai istriku. Kau pun akan kumaafkan jika punya kesalahan. Berilah kita bersama-sama membawa bahtera indah rumah tangga ini hingga berlabuh di pantai yang indah dengan hamparan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Segala puji hanya untuk Allah yang telah memberikan kamu sebagai jodohku. Terasa air mata suami ini membasahi pipinya sehingga kan dia terlena di sebelah istrinya. Tiba-tiba jam 2 pagi berbunyi jam loceng menyebabkan istrinya terbangun, terjaga, terkejut. Astaghfirullahalazim, dah pukul 2 pagi rupanya. Kemudian bila dia bangun, baru dia nampak yang suaminya dah terlena di sebelahnya. Pada ketika itu, dia memandang suaminya yang nampak kepenatan. Kasihan benar suamiku. Aku tidak sedar akan kepulangannya. Hari ini aku benar-benar penat hingga kan aku tidak mendengar apa-apa. Sudah makankah belum suamiku ini? Ujar dalam hati istrinya. Kemudian nak dibangunkan tak sampai pula rasa di hati. Akhirnya cuba dipandang sahaja. Hanya dipandang sahaja. Semakin ditatap wajah suaminya, semakin terasa getaran di jiwanya. Perasaannya bercampur aduk, tak mampu diungkapkan dengan kata-kata. Hanya hatinya yang mampu berbicara. Wahai suamiku, aku telah memilihmu untuk menjadi imamku. Aku telah yakin bahawa engkaulah yang terbaik untuk menjadi bapa untuk anak-anakku. Begitu besar harapan yang kusandarkan padamu. Begitu banyak tanggungjawab yang kupikulkan di bahumu. Wahai suamiku, ketika aku sendiri, kau datang menghampiri. Saat aku lemah, kau hulurkan tanganmu membantuku, memperkuatkanku. Dalam kedukaan, kau sediakan dadamu untuk menjadi lapik bantalku. Dengan segala kemampuanmu, kau selalu melindungiku. Wahai suamiku, tidak pernah kenal penat dan lelah kau berusaha membahagiakanku. Tidak kenal waktu engkau menjalankan tugasmu. Sulit dan beratnya mencari nafkah yang halal tidak menyurutkan langkahmu. Bahkan sering kau lupa memerhatikan dirimu sendiri demi isteri aku ini dan anak-anakmu. Lalu atas dasar apakah aku tidak berterima kasih kepadamu? Dengan alasan apakah aku tidak berbakti kepadamu? Seberapa pun material yang kau berikan, itu adalah hasil perjuanganmu.
buah dari jihadmu, wahai suamiku. Jika kau belum sepandai da'i, sebelum pandai seorang ustaz untuk menasihatiku, tetapi kesungguhanmu beramal soleh, membanggakanku dan membahagiakan aku. Tekadmu untuk mengajakku dan anak-anak istiqamah di jalan Allah, membahagiakan aku. Maafkan aku, wahai suamiku. Aku pun akan memaafkan kesalahan. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah yang telah mengirimmu menjadi imamku. Aku akan taat padamu untuk mentaati Allah SWT. Aku akan patuh kepadamu untuk menyemput redha-Nya. Mungkin inilah yang dimaksudkan dengan keikhlasan dalam rumah tangga.